Hey, lambat betul lah lift ni. Akhirnya. Hey, nak pergi tingkat berapa? Nak pergi tingkat 8. Tingkat 2. Pasir putih tepi pantai, ombak laut berkejaran. Kemari aku. Amboi. Ia macam wanginya. Oh ni, pakai perfume apa ni? Oh ni? Jenama Bulgari makcik. Harganya RM249 sebotol. Ha. Tingkat 5. Usia perangkap kita, remaja kita tinggalkan. Wah, yang ini pun wangi juga. Kenapa? Wai, wai. Wangi? Wangi? Ya, wangi. Ha, ini jenama Zaifa Dashing, makcik. Ha, 400 lebih lah harganya sebotol. Ha. Eh, tingkat 8. Makcik keluar dulu ya. Makcik, ini bau apa ni makcik? Tak ada tahu ya. Tak tahu. Ini bau petai kim. Apa? Petai kim. What the? RM3 seikat. Nah. Tuduh. Tak boleh belah, memang tak boleh belah. Makcik ni minta ringgit dulu ya. Cih, memang tak boleh tahan. Memang tak boleh belah. Tak boleh tahan.